Prihatin TV, suara prihatin rakyat. Siapa tularkan audio Zahid dan Anwar? Itu I tengok tu juga. Tu tengok congratulations lah. Aku tengok ucapan tu bukan main you ialah dengan orang duk dengar tu. You tahu sama cikgu saya kan. Baguslah tu. I'm very impressed. Ini cikgu, proud of you. Thank you. Cikgu saya yang ajar ucapan ni orang yang saya tengah cakap ni. Walaupun presiden mengeluarkan kenyataan mengatakan bahawa suara di dalam video ataupun rakaman audio tersebut bukan beliau. Namun minta maaf lah, saya bukan jenis orang boleh menipu di sini. Minta maaf, saya begitu yakin bahawa rakaman tersebut ialah beliau dan juga Anwar Ibrahim. Saya cuba mendengarnya malam tadi berkali-kali. Dan sebagai orang yang amat dekat dan amat rapat dengan kedua-duanya, pengecaman suara itu bukanlah menjadi satu perkara terlalu rumit. Suara orang lain berlakon dengan suara sebenar tu saya rasa saya boleh cam. Dan saya teranglah saya katakan, setakat yang saya buat pengecaman, saya pasang kat lebih dari 10 kali malam tadi. Saya yakin 100% itu adalah suara tulen. Bukan orang buat-buat. Between our party president and Anwar, I think that Sri Zahid's position is increasingly untenable as president of the party. The party Supreme Council must meet immediately and allow for the party elections to take place immediately. The Zahid's position, as far as I'm concerned, is already untenable. The best way to move on is to have a party election now. Dia laga tak penting. Siapa benar atau tidak? Kenapa rakyat ni tak mahu tahu laga ke apa, kau bergaduh apa mampu. Tapi benar atau tidak? Benar tak Zahid berpakat dengan Anwar? Ini baru ni, tapi kita takut besok hari suratnya dulu ada kes surat menyokong Anwar yang dibuat oleh Presiden UMNO. Jadi rakyat akan tengok ni. Kenapa? Dalam ucapan tak mahu sokong Anwar. Belakang sokong Anwar. Ini bukan UMNO. UMNO tak, dari depan cakap macam ni, belakang pun cakap sama. Kalau tak benar, kita akan pertahankan Presiden UMNO. Kalau tidak benar, mana orang fitnah dan sebagainya. Tapi kita takut sebab dua kes lah. Kalau dua tiga kes ni, kita takut benar-benar. Maknanya lepas tu, kita rasa kita bersetuju lah maknanya hari ni jika patut ada pemilihan berarti. Jadi saya kena buat laporan polis untuk minta desak pihak polis untuk menjalankan siasatan bagi menangkap dalang yang menyebarkan audio rakaman tersebut. Inilah laporan polis yang saya buat malam tadi di Balai Polis Setapak. Pada 7 April 2021 jam 1 tengah hari, ketika berada di rumah seperti alamat di atas, saya telah melihat satu rakaman YouTube bertajuk Kantoi, Konspirasi Ahmad Zahid Hamidi dan Anwar Ibrahim Terdedah, yang dikeluarkan oleh channel YouTube Raja Petra bin Raja Kamarudin. Pasal laporan polis Papa Gomo menyebut nama saya yang saya yang telah publish di dalam YouTube. Betul, saya mengaku saya publish dalam YouTube dan juga dalam Facebook dan juga melalui Telegram, WhatsApp, saya telah endah perkara ini. Itu saya mengaku. So kalau polis nak tahu, just contact me. Tapi maknanya Malaysia Today yang publish dan Malaysia Today mendapatnya dari satu source. Dan sekira polis nak datang ke Manchester nak dapat statement saya, saya boleh memberi statement tersebut dan saya boleh dedah dari mana saya dapat rakaman itu. Dan polis pula boleh balik ke Malaysia selepas mendapat saya punya statement, recorded statement, dan polis boleh berjumpa dengan source tersebut dan tanya pula source tersebut mana dia dapat recording and so on. There will be a trail from me. Mereka polis Malaysia ni dah 4-5 kali, more lah in fact. Mungkin 10 kali dah jumpa saya dalam masa 10 tahun kebelakangan ni. Hamid Badur sendiri jumpa saya banyak kali, bukan sekali, banyak kali. Semasa tu dia timbalan director special branch dan dia mendapat statement saya dan sebagainya. Dan saya telah pergi ke embassy Jakarta, saya telah pergi ke embassy di Bangkok. Saya telah pergi ke pejabat Malaysian High Commission di London banyak kali. Jadi saya dah biasa buat statement polis dan statement saya maybe 5-6 kali dah saya buat official statement, recorded statement dan jumpa polis pun mungkin dah 10 kali. So no problem, they know where I am, they know where I live, they know my phone number, they can contact me, say Pak Raja, saya nak dapat statement Pak Raja, mana Pak Raja dapat video tersebut ataupun recording tersebut. I will let them know. Then the investigation can proceed super fast dalam 20 jam, 24 jam, 48 jam habis tinggi, case ni boleh tutup. Dan kita boleh tahu ada recording ni palsu ataupun genuine. Dan sekiranya genuine, whether it was recorded legally or illegally dan seterusnya. So Anwar dan Zahid perlu buat laporan polis. Dan mereka dah umum, mereka akan arah budak-budak mereka buat laporan polis. Tak payah arah, buat sendiri. Sebab
Sama lah kalau misalnya mereka nak nafi perkara ini dan mereka kata kita akan bersumpah di dalam masjid bahawasanya ini tidak berlaku, ini fitnah. Saya arah budak saya pergi masjid angkat sumpah. Tak boleh lah kalau kita nak buat sumpah bahawasanya ini satu fitnah. Kita kena sendirilah pergi buat the oath ataupun sumpah di dalam masjid. Tak boleh kita nak arah wakil pergi membuat sumpah tersebut. Sama macam laporan polis. Kalau kita nak buat laporan polis, kenalah kita buat sendiri. Sebab apa kita arah pula orang lain nak buat? Because this is our declaration. Sama macam kita nak buat surat sumpah. SD, statutory declaration. Mana boleh kita nak suruh budak-budak saya akan pergi buat SD untuk confirm yang saya sokong Anwar. Tapi bukan you yang buat SD. You suruh budak you pergi buat SD. Confirm you sokong Anwar. No, SD kena you sendiri pergi di depan Commission of Oath and you kena sign depan Commission of Oath dan Commission of Oath juga akan tanda tangan ni confirm yang dia telah melihat you yang sign perkara itu. Jadi there is a procedure. So mengarah budak-budak you membuat laporan polis is not correct. Bermaknanya you takut buat laporan polis sendiri. Why? Why Anwar dengan Zaid takut nak buat laporan polis dan habis tinggi mereka arah budak-budak mereka, tapi setakat ni belum lagi buat laporan polis. Tapi orang lain sudah buat laporan polis terhadap perkara ini dan polis akan selesai. Sekian banyak laporan, maknanya pihak polis mempunyai sebab untuk nak membuka kertas siasatan dan menyiasat kali ini. Menimbulkan kegemparan misalnya, ya. Itu proses tindakan siasatan itu akan diambil lah, ya. Akan diambil satu persatu. Lepas itu menunggukan hasil analisanya lah, ya. Dan sekiranya ada hasil daripada analisa tersebut, akan diangkat kepada Jabatan Peguam Negara untuk Jabatan Peguam Negara mengklasifikasikan atas kesalahan bawah undang-undang mana ataupun seksyen apa kes yang dibuka kertas siasatan ini tadi. But apa yang lebih penting? Forget about the recording. Fake, genuine, legal, illegal recorded, itu tak apa, itu kerja polis. Sebab ini kalau whatever it is akan menyebab involve jenayah, a crime. Either way is a crime. Whether it's fake or whether it's genuine, a crime may have been committed and the police will investigate this. But what's more important is, apa yang lebih penting? Adakah satu konspirasi di antara Anwar dan Zaid ni wujud? Is there a conspiracy between Anwar and Zaid? And the answer is yes. Mengikut Tun Dr. Mahathir Mohamad, who personally told me, masa saya jumpa Tun di London, bulan Februari tahun 2015, 6 tahun dulu, saya jumpa Tun di rumah bersama isteri saya Marina dan bersama anak saya Raja Azman. Tiga orang, Marina, Raja Azman dan saya. Tiga orang, dua jam kita duduk dengan Tun, kita bincang dan Tun beritahu ada konspirasi di antara Anwar dengan Zaid. Dan perkara ini timbul oleh kerana Tun bincang bukan saja dengan saya, dengan ramai lagi bloggers-bloggers lain bincang tentang isu 1MDB. Tun nak beritahu yang 1MDB ni betul, bukan fitnah, dan memang betul duit tu telah hilang atau dicuri. Dan oleh kerana itu, sekiranya Najib terus menjadi Perdana Menteri, maka UMNO dan Barisan akan kalah pilihan raya akan datang. That was the issue Tun Dr. Mahathir nak beritahu. Najib has to go, if not, UMNO and BN are going to lose the election. Dan saya tanya Tun, okay, kalau Tun kata Najib has to go, siapa akan ganti Najib? Tun diam. Tun tak jawab. Saya tanya Tun, second question, soalan yang kedua. Adakah Zaid Hamidi boleh menggantikan Najib? Tun kata no. Zaid Hamidi is with Anwar. Kalau bagi Zaid Hamidi jadi Perdana Menteri, samalah macam bagi Anwar jadi Perdana Menteri. Zaid Hamidi ni proksi kuda Anwar Ibrahim. So secara tak langsung, Tun bagi tahu dia tak boleh terima Anwar sebagai Perdana Menteri dan juga siapa saja dilihat sebagai proksi atau kuda Anwar, iaitu Zaid Hamidi. And that is the reason Tun arah Muhyiddin Yassin suruh push Najib out and take over. Dan sebelum Muhyiddin boleh push Najib out and take over, Najib pancung Muhyiddin dulu. Dan oleh kerana itu Muhyiddin dipancung dari UMNO, ditendang keluar. Muhyiddin terpaksa buka parti baru, Parti Peribumi Bersatu atau PBBM. Itu bukan pilihan Muhyiddin. Muhyiddin was left with no choice but to set up a new party. Jadi jangan kita salah Muhyiddin, panggil dia traitor lah, pengkhianat lah. You threw him out of UMNO, you give him no choice. Anyway, the issue is Mahathir 6 tahun dulu telah reject Zaid oleh kerana Zaid is Anwar. Dan hari ini 6 tahun kemudian nampaknya buktinya sudah wujud. What Tun said 6 years ago is today proven that Zaid and Anwar are together. Ini tuduhan Tun 6 years ago and is proven today. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa bantu like dan subscribe Prihatin TV sehingga bersiaran lagi
Assalamualaikum.